Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi dalam video ni saya nak kongsikan beberapa tips parenting yang saya dapat melalui pembacaan dan juga daripada pengalaman saya dan anak-anak. Jadi benda pertama yang saya tengok paling penting adalah untuk ibu bapa ini being present dalam bahasa Inggeris atau dalam bahasa Melayu kita boleh katakan untuk hadir bila kita bersama dengan anak-anak. Saya bagi contoh, mungkin kesilapan yang pernah saya lakukan adalah bila anak-anak nak menceritakan sesuatu tapi saya leka balik dengan telefon. Okay, kadang-kadang kita respons, kita pegang handset, kita respon tapi tak ada berlaku sebarang eye contact, tak ada berlaku heart to heart communication antara kita dan anak-anak. Dan benda ni sebenarnya menjejaskan, memberi signal kepada anak-anak bahawa kita tidak connect dengan dia pada waktu tersebut. Bayangkan kalau anak-anak datang pada kita, tunjukkan lukisan yang baru dia buat, kita pandang dia, kita puji dia, kita kata, oh kakak buat sendiri ke, hebatnya kakak. Benda tu akan melekat dalam jiwa anak-anak lah bahawa ibu bapa ini memberikan perhatian kepada apa yang dia cakap dan apa yang dia luah. Benda kedua atau tips kedua yang saya nak berikan adalah untuk memberikan atau menunjukkan rasa empati bila berkomunikasi dengan anak-anak. Yang ni saya belajar daripada isteri saya dan juga melalui beberapa pembacaan lah. Situasi yang dikongsikan oleh isteri saya adalah, bayangkan dua situasi lah. Satu, anak tertumpahkan air. Satu, kawan kita yang datang ke rumah kita, tetamu, tumpahkan air. Tetamu tak sengaja tumpahkan air, kita tak marah. Tapi bila anak-anak tak sengaja tumpahkan air, kita marah. Jadi dua benda ni menunjukkan satu double standard lah. Macam mana kita treat anak kita dan tetamu ni. Padahal situasi adalah sama, melainkan anak kita sengaja ambil air pergi tuang, then it's a different problem lah. Tapi bila tak sengaja ni, kita boleh treat it as a lesson lah. Kita minta anak pergi ambil kain, lap dan sebagainya. Tips ketiga yang saya nak kongsikan adalah satu perubahan yang telah saya lakukan lah. Kalau sebelum ni saya seorang parent yang agak tegas lah. Bila anak buat perangai, bila anak tantrum dan sebagainya, saya cenderung untuk menggunakan jeritan atau yelling lah, untuk marah dan sebagainya, untuk berikan hukuman-hukuman yang strict. Tapi saya perasan bila saya cuba untuk jadi lebih lenient ataupun lebih lembut dalam kaedah saya mendidik anak ni, benda ni sebenarnya jadi lebih berkesan. Kalau kita tengok sebagai contoh, bila kita treat anak dengan lembut tanpa perlu marah, maksud saya bukan setiap masalah tak perlu marah, mungkin ada waktu kita kena marah. Tapi bila kita treat dengan lebih lembut, benda ni sebenarnya memupuk kepercayaan anak kepada kita. Okey. Dan benda ni adalah satu benda yang baik untuk prospek masa depan. Bayangkan bila anak selalu kena marah kita, anak akan jadi takut. Bila anak jadi takut, anak akan berhenti sharing. So bayangkan bila anak dah masuk sekolah menengah dan sebagainya, budaya sharing ni tak wujud disebabkan perasaan takut. Banyak benda yang akan kita terlepas. Sebagai contoh, mungkin lepas ni anak bercinta dan sebagainya, tak diceritakan kepada kita kerana takut marah. Sebaliknya bila ada perasaan percaya tu, komunikasi dua hala berlaku, mungkin perkongsian dari hati ke hati berlaku, kita boleh terangkan kenapa bercinta itu buruk dan sebagainya. So jadi itu tip yang saya nak kongsikan berdasarkan pengalaman saya. So terima kasih, I will see you.